Teknologi maklumat memang penting untuk
mengubah cara PDP cikgu dan murid lebih berminat dengan teknologi terkini. Dan apabila murid didedahkan dengan teknologi terkini, jadi secara tak langsung minat murid akan lebih pada cara PDP yang terbaru, bukan menggunakan cara yang lama, cara tradisional. Apakah persepsi guru dalam penggunaan value-based? Okey, untuk persepsi guru, kita tak boleh nak dapatkan 100% kepada guru. Kalau kita dapat 50% daripada kalangan guru sekolah yang boleh menggunakan VFE, itu sudah cukup baik. Kerana dengan 50% tersebut, kita boleh mengubah tanggapan sebelum ini mengatakan VLE ini membebankan, dan bila perubahan itu berlaku, maka secara tak langsung kita boleh menarik minat cikgu daripada sebelum ini memang rasa terbeban dengan VLE. Bila mereka dah ubah persepsi negatif sebelum ini, secara tak langsung ianya boleh mengubah PDP cikgu itu sendiri ke arah pembelajaran PDP satu. Terima kasih cikgu atas kerjasama yang baik. Sekian sahaja laporan daripada kami. Bertemu lain di sesi yang lain. Okay? Sekian. Okay.